5, 2, 3, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 2, 2. On 1, 2, 3. Right on 2, 2, 3. Hot take 3, 2, 3, and 4. Okay, my legs right from the arm. Okay. 2, 2. 1, 2, 3. 2, 2, 3, 3. 2, 3, 4. 2, 3, 5, 2, 3, 6, 2. Left arm. Yes! Yes! Finish. 1, 2, 3, 2, 2. Clap. A 2, 2, 3. Okay, up. A 4, 6, 7, and 8.